kan? Kan letakkan sisi sini. Okey, sini kan? Kan. Azim kan. Slowly, slowly, slowly. Okey, teacher hu pegang sini. Okey, letak. Kan? What happened? Okay, jom tekan, tekan. Jom tekan. Tekan. Tekan, tekan. Tekan, tekan. Hazim tekan. Nah. Come press down. Press down. Press lagi. Sini. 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 Press di sini. Come press here. Press here. Press some more. Come, bring, give me your hand to press. Sini, sini, tak press lagi. Come, let's press here. Press lagi. Sini, tak press lagi. Come, press here. Come, Aziz. Okay, okay. Come, press. Press, ha? Press the number 2 tu. Yeah, yeah. Okay, relax. Relax, Azim. Relax. Okay. Okay, dah. Okay, okay, then you're done. Okay, clever boy.